Kalau aku dapati amal perbuatan kamu selain yang baik, tak mau sebut jahat pun, tak mau sebut maksiat pun, ghaira dzalik, selain daripada itu, istaghfartu lakum. Dihantarkan kepada aku amal perbuatan kamu yang baik dan yang tidak baik. Yang baik, orang mengetipkan benda tajam dihantarkan kepada Nabi SAW, fulan bin fulan buat benda baik. Yang tak baik pun orang meludah di masjid, katanya tidak dibersihkan masjid, itu pun dihantarkan juga kepada Nabi. Dalam riwayat yang lain, kalau aku dapati amal perbuatan umat aku baik, aku bersyukur kepada Allah. Yang berbuat baik kita, yang dapat pahala kita, yang seronok diberi oleh Allah SWT kita, yang gembira Nabi SAW. Yang seronok, yang bersyukur Nabi SAW. Yang dapat pahala kita kan kita sepatutnya bersyukur. Ini tidak. Nabi SAW yang bersyukur. Hamidullah. In wajadtu khairan hamidullah. Kalau aku dapati amal perbuatan kamu baik, aku bersyukur kepada Allah SWT. Lesh. Kenapa Nabi bersyukur? Kenapa Nabi memuji kepada Allah SWT kalau umatnya berbuat baik? Sayangnya beliau kepada umat ini. Macam mana seorang tua kalau nampak anaknya berbuat baik, dia seronok mungkin lebih daripada orang tua, lebih daripada anaknya itu. Orang tua punya gembira dengan anak, kejayaan anak, lebih daripada anak itu sendiri. Itu adalah rahmah yang ada dalam hati Nabi SAW. In wajadtu ghaira dhalik istaghfartu lakum. Kalau aku dapati selain itu, kata Al-Hayy Umar mengatakan, Nabi tidak mengatakan, kalau amal perbuatan kamu itu jahat, maka saya minta ampun kepada Allah. Tidak. Kalau aku dapati amal perbuatan kamu selain yang baik, tak mau sebut jahat pun, tak mau sebut maksiat pun, ghaira dzalik, selain daripada itu, istaghfartu lakum, aku minta ampun kepada Allah untuk kamu, kata Nabi SAW. Yang salah siapa? Dia sendiri. Yang berdosa siapa? Dia sendiri. Yang tanggung siapa? Dia sendiri. Yang risau Rasulullah. Ya, macam tu dididik oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'anul Karim. Fabima rahmatin minallahi linta lahum walau kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum washawirhum fil amri. Dengan rahmat yang Allah berikan kepada engkau, wahai Rasulullah Muhammad, hendaklah engkau berlemah lembut kepada mereka. Kalau engkau kasar tutur kata dan hati, mereka akan lari daripada engkau. Menyikapi kepada orang yang bersalah daripada umat Nabi SAW, fa'fu anhum. Dia salah kepada Allah dalam haknya Rasulullah. Allah suruh Nabi maafkan dia. Cukup dimaafkan, fastaghfir, mintakan ampun kepada Allah untuk mereka. Yang berdosakan mereka, yang berbuat salah mereka, yang berdosa itulah yang bertaubat. Allah suruh Nabi mintakan ampun. Fastaghfir lahum. Mintakan kepada Allah ampun untuk mereka. Supaya pengampunan yang diminta oleh Nabi kepada Allah confirm diterima. Sebagai rahmat yang Allah berikan kepada Nabi, sehingga tak ada sesiapa pun yang akan tergelincir, terlepas daripada mendapatkan kasih sayang dan rahmat Nabi SAW. Lalu kita ini bagaimana? Kalau sifatnya Nabi ini super luar biasa seperti itu, kita kira-kira agaknya bagaimana? Kalau orang yang sayangnya macam Nabi, hari-hari kita buat tak apalah, kan ada Nabi boleh mintakan ampun, kan ada Nabi yang bersyukur kalau kita berbuat baik, buatlah sesuka hati, buat maksiat, dosa apa semuanya, nanti Nabi mintakan ampun kepada Allah SWT. Ada sikap itu sikap bijaksana? Adakah sikap itu orang yang ada hati dalam hatinya? Adakah orang yang seperangainya seperti itu? Boleh dilihat sebagai insan yang sempurna, ada perasaan? Wallahi seorang anak tak akan menyakiti hati orang tuanya yang mengharapkan segala kebaikan untuk anak itu. Demikian juga Rasulullah SAW mengharapkan yang terbaik untuk kita. Oleh sebab yang demikian, mari kita hayati daripada majlis malam Jumat ini, memperbetulkan, meluruskan, muhasabah, menghidupkan kembali hubungan kita dengan baginda Rasulullah SAW, dengan kita sentiasa membayangkan kalau apa yang kita lakukan itu disampaikan kepada Nabi SAW. Maka dengan demikian kita perbaharui hubungan ini dengan baginda Rasulullah. Selain daripada memperbanyak bersalawat kepada baginda Rasulullah, adalah menghidupkan sunnahnya, akhlaknya, karena itulah yang menjadi sebab hampirnya kita dengan baginda Rasulullah SAW.